Baru-baru ini saya terbaca satu berita berkenaan dengan pengerusi Kojadi. Telah pun beliau menyatakan beliau mahu mengembalikan wang 1MDB tetapi telah dihalang oleh setengah pihak. Apakah tindakan yang akan diambil oleh kerajaan berkenaan dengan kesemua wang 1MDB yang sekarang yang telah pun dikeluarkan kepada pihak-pihak berkenaan dan yang hendak dikembalikan kepada kerajaan? Seperti yang yang berumah tahu bahawa 1MDB pun ada bagi kepada parti-parti seperti UMNO, MCA, MIC dan SUPP dan juga pelbagai parti-parti lagi. Saya yakin bahawa pihak SPRM akan berusaha untuk mendapat balik wang-wang yang telah pun dikeluarkan. Tapi berkaitan dengan Kojadi, disebutkan bahawa ia tidak ada berkaitan dengan 1MDB. Itu tidak benar. Kojadi, saya difahamkan, wang sebanyak RM15 juta dikeluarkan daripada yayasan 1MDB menerusi satu surat perjanjian. Dan RM15 juta telah dikeluarkan daripada yayasan 1MDB. Dan saya hendak sebut di sini bahawa yayasan 1MDB pun telah mendapat balik bayaran sebanyak RM6 juta. So, untuk menyatakan bahawa wang yang diterima oleh Kojadi sebanyak RM15 juta adalah tidak kaitan dengan 1MDB adalah tidak benar sama sekali. Kerana akaun yayasan 1MDB sebanyak RM6.1 juta pun telah dipulangkan. Dan itulah sebabnya saya lihat usaha pengerusi yang telah pun dipecat kerana hendak pulangkan wang RM15 juta untuk yayasan 1MDB adalah satu tindakan yang berani supaya dapat sekurang-kurangnya memulihkan atau membersihkan nama Kojadi, di mana Kojadi sebelum ini mendapat wang kerana hubungan dan juga campur tangan daripada sebuah parti politik. Dan saya harap perkara ini tidaklah berlarutan. Janganlah pecat orang yang hendak pulangkan wang 1MDB kepada kerajaan, tetapi pula membela mereka yang tak mau pulangkan wang rakyat kepada pihak kementerian. Saya rasa itu adalah satu tindakan yang tidak bermoral dan tidak beretika. Dan tentu Kementerian Kewangan akan meneliti perkara ini, termasuk juga wang-wang yang telah pun ataupun dana yang telah dikeluarkan oleh Kementerian Kewangan kepada Kojadi sebelum ini. Sekian, terima kasih.